Con đây là con này, con này. Đâu đã, đâu bị rồi. Đếm bóng có đuôi này nữa. Muốn tối đi. Đi ra đi ra đi ngọn đó, đập cửa. Cái gì mà mày ổng ăn á? Thật chín tên. Ủa, tên gì mà? Bạn thấy cái tên gì? Phải đâu ăn á? Thật chín tên. Bài. Ủa đó. Tâu gặp. Cao đó. Ada tu. Ini aku tak ada benda dia ni. Ramai bodoh. Ramai babi dapat bodoh semua. Tak lakar. Bini bodoh. Weh aku nak 5 orang bodoh. Power si aku. Tak lakar bodoh ramai babi. Ni ada syokan satu dalam. Ada silap. Bini si. Ada syokan ni dalam satu tadi. Ni ada chest ni kau ambil. Tak ramai gila. Power lah eh. Memang sikit sikit lah. Jadi dia tak record lah. Wow. Kettle semua. Ni aku letup ni lah. Kunci aku tengok. Eat. Apa benda bodoh kau? Eat. Durr. Macam ni. Say goodbye. To my little friend. Betul lah dia ni. Ni ada sil lah. Tak ada benda bodoh. Aku ada sil. Tengah ni ada. Ada make it lah. Benda. Betul lah dia ni, tak ada benda tu. Apa, kill pelan yang main, wai? Dapat. Kan ya? Ready? Aku ni ya. Cik. Aku dah ada. Tak, cik besar. Oh. Mana? Bak. Kau tak nak ah? Saya. Ni ada sniper spam. Mana sniper? Lep.
dulu. Bodoh. Itu shotgun. Eh tak lakam lah, tapi dekat border. Yes. Kita boleh lari, kita boleh lari border. Masih macam cepat lah border kan. Aku macam lama. Ada chest tak? Dia ni makan ni. Nana. Kecil lah. Oh, dia lah. Tu dia ni makan dah. Dalam tu. Little farm, good gang. Come here, tu papa. Ha? Kembali dia tu. Ni ada mecik ke tu eh? Nak. Jangan lah. Jauh dah pun. Perbel kita sepak lah. Depan tu apa tu? Baru lah. Tu atas tu ada biru. Ni ada pump ni. Kau nak? Ah, bullet eh. Bullet tu. Bullet dong orang ambil ni. Dia ada pakcik ni. Tak. Masih lah. Paling prone. Bel, masuk border ke dia? Kau ada mini lah sini? Ada. Diorang lah. Nyanyi apa gila? Kai Buri. Ada. Ni apa? Mel lah Ros. Tengah main Roslan. Menang lah. Tu ada orang depan kan? Ya, dia tampak kan. Ya, dia ada. Oh my. Kau tembak lah. Kanan. Okay, dalam body bye. Banyak ada bendis. Kau datang belum? Kan yang ni. Dekat jauh. Satu dekat kiri kau ada ni. Eh depan kau. Kat E. Jangan dia datang sini. Jiran kawan. Bila bo patat. Cuma lo pergi lo main bubun. Bodoh, saya balik-balik bom. Tak nak tu. Tak nak letak. Dia ramai member dia. Ish.
Ada bullet babi. Sibai lah.